Daripada abak yang kat bohong lah, yang lebih murah. Ya lah. Yang pun dia baik ke? Nak apa baik ke dia? Jenjir lah. Warna ni agak rat. Warna yang bukan merah ambil pun lah. Kan, warna boh yang hijau. Oh, hijau lah. Boh tincu, hijau, dia dah berdua cip. Cip cemerlang lah warna boh ni. Yang tu lagi yang bapak tu ni kan? Yang pimpin dia lah tu ni. Ini ni dia tambah lempeng ni. Tempat karaya kan? Anak mungkin dia tak memucuk waktu tak kan? Kau dek kau hino tu. Ah, ubi je sih kalah. Bukan langsung dia tak memucuk kan? Tadi waktu di bulan awal baru ada ibu tu. Ya. Biasa kan kadang-kadang tu mesti dia buat nak dia buat tu lah. Dah. Oh, yang yang induknya ana. Komputer awak tapi bak je dua bak. Ya. Boh ya lain dia. Ni dua bak je. Yang raya yang genu yang genu yang dak boh yang tali mentai dia ni mana? Ya. Ni yang dak boh. Yang dua dong yang motor pula gede. Merah tengah lah. Ya. Yang ni yang genu lagi. Ni kampung ngong ah. Kampung ngong lah. Sepuluh yang ngong. Yang di ni ni yang wow. Tak ni. Yang ni play ya. Oh, yang dah cut dia nak. Ha. Kipan jara dah cut apa ya? Tak cut ini mah mika mang kebutuhan tak cut. Etro ah. Cut di ho ke le dia ni ho. Cara dah cai no. Menyanyi kan dia nya atau bai. Cuma boh di kan kadang mu dia hitam. Ya. Mu tupu hitam mak kulit. Tapi aso aja nak apa ke? Maka dia kan tapi kurang kurang lagak kurang indah. Ha. Ha? Yang salah ya tiap penuh lo. Yang salah agama. Ini udah salah ya tiap penuh. Ini yep. Bunga salah agama. Salah ji. Yang jadi tahu apa yang di kawin. Yo batang itu rian pue bah yo. Rian pue bah bang yo. Aduh, tiju lah di ya. Oh, di, je tiju. Dari merah. Dari merah. Ha? Dari pelangi. Kau tu dari pelangi. Pelangi le warna. Ini warna apa lah. Ye mia e. Rian mia e. Yang ni, yang yang tegak-tegak kan je. Tegak-tegak. Oh, beres dah. Dia tegak ni je. Kau bak yang bak yang mau nyawa. Mia eh. Dia ju dah dia. Dia ju lah ya tu je. Pak cik dia lah. Kapal enjin, kapal wing. Ya. Kalau lagi wartawan enggak apa. Foto
ไปไปก็มาอื้อก็ให้ท่าแต่จะโจอินเตอร์นะอือบ่าบ่ดื้อเนาะยังขึ้นไปวิ่งเหี่ยวอ่ะเดี๋ยวไปวิ่งก็ไปวิ่งได้เหรอวะทำไมโน่นอีกอ่ะมาดิก็ใช่ไปวิ่งใช่ไหมโอ้ยรำบ้าปุตตาเลยวะบ้ามึงวิ่งบ้ามึงเรื่องเอาไว้วิ่งจริงวิ่งตัวเบียกับแกมปุตตาวิ่งไปอ่ะแต่ถ้าบาดว่าก็ยังเดือนยังยืนตะการเดือนน่ะน้ำจีเดือนติมอมเดรีแต่ว่ายังกูเลิกยังเกิดทางเดือนขึ้นบารูบ่เดือยอยู่กันเลยก็ยี่เอาไปเลือดท่าก็หานาไปสมบูรณ์นะยี่ดีในระดับลีก็ยี่ดีในระดับลีเนี่ยปูบาลีแล้วมั้ยเนี่ยมาดูเนี่ยว่ายังไงว่าเกิดยังไงเกิดกันกายมันบ่เฮ้ยนะก็ยัดเรียบเหรอยัดเรียบอยู่เรียบอยู่ปะเจดีเนาะบ่าบ่าสาบานบ่าอ่อนๆสาบานแต่พี่บ่ที่กาแมร่าเท่าวะแมร่าดิงเหรอแมร่าดิงเป็นกระดิ่งนะยังกี่ป้าเท่าบ้านเราเรียบอยู่วะดูบ่ายเท่าวะดูบ่ายจีเอ็มตีดูบ่ายเท่าวะจีแต่ป้ายังประมาณเลยขึ้นกูแล้วกันเท่าวะดูบ่ายยันตุบ่ายที่ยังเบื่อมันว่าคือบ่ลือมันขึ้นขึ้นแต่ตาเจวัดลูหูบ่าอะไรเพื่อที่เบาเล่นแต่คนคือจับแบบนี้ตั้งแต่ตุ๊กที่เดียวยาเรียวจะเชื่อยังโอ้ยเบรดีเบรดีเชื่อเนี่ยจับไปวิ่งจับไปวิ่งกี่ปันบ่ยี่บ่บื้อๆมาอย่างนั้นที่บ้าเกิดอัศวะแต่นักวิ่งยังเจอแฮงเกิร์นถูกเกินแล้วก็มันเอาปีนเยอะดื้อท้ายที่หาได้ปีสมบูรณ์ดื้อadam kaujian kan yang demiau jian dengan roti kan dak kaujian tu kan nawanyo dam นอยที่สมบูรณ์ก็ดักกอกได้เลยอ
เออบ่ให้อุ่นมันแล่ๆพี่บ่ได้อึถ่าหน้าปัจจัยเนาะเนี่ยปะมุกลิสduren sampai wing ini dah kokoh pasal dalam plastik lagi nyan insyaallah hantu le lagi mo atau lagi mo ada begot ya nah visi dengan umbi sang tapi tembus cahaya menjaga kelembaban. Yang paling penting boh label bag dua nanti tetru kampung kat dalam peri label boleh berjipat rian kipan ciciri ji dan tanggal pengambilan entres. Ini payah cok.